Halo halo selamat kembali ke siri Jom Belajar Python bersama Akaryami Code. Okey untuk video kali ini kita akan lihat dictionary. Okey. Jadi apakah itu dictionary? Kira dekat atas ni dictionary ini adalah satu data type dalam Python di mana kita guna dia untuk menyimpan multiple item ataupun value. Okey. Bagi Python 3.6 dan ke bawah, bagi Python yang lama 3.6, 3.5 dan ke bawahlah. Okay, dictionary ni dia unordered akan tetapi bagi Python 3.7 dan ke atas uh, dictionary ni dia ordered maknanya kedudukan dictionary ni dia tetap dia tidak berubah untuk 3.7 dan ke atas Okay, dictionary ni juga boleh diubah changeable maknanya value dia kita boleh tukar kita boleh tambah dan juga kita boleh buang Okay, untuk dictionary ni dia tidak membenarkan duplicate apa maksudnya tiada duplicate dalam dictionary ini ialah kalau kita tengok di sini, dictionary ini dia datang sebagai pair, key value. Okay. Value ni tak apa kalau duplicate, cumanya key ni mesti unik. Kita tak boleh ada duplicate key. Okay. Kita tengok contoh dekat sini. Di sini kita ada satu dictionary. Okay. Di mana kita assignkan kita guna curly braces. Okay. Beza dia okay, dengan set ialah key okay, set dia single value tetapi bagi dictionary dia datang dengan pair di mana pair key value ini dipisahkan dengan titik bertindih okey kita tengok ni ini kita ada key 1 dan value dia adalah value 1 okey seterusnya kita ada key 2 di mana value dia adalah value 2 okey kalau key 2 ini mempunyai value 1 ini masih lagi valid okey akan tetapi sekiranya kita ada dua key yang mempunyai uh, nilai yang sama iaitu kita tengok di sini kita ada dua key satu makanya di sini akan ada error lah sebabnya uh, untuk uh, dictionary ini key dia mesti unique key tak boleh ada duplicate ok now kita akan tengok contoh satu ok contoh satu ni adalah macam mana kita nak create dictionary dan kita nak access value dalam dictionary tu ok di sini kita ada satu dictionary yang mana kita namakan dia dengan my dictionary ini Okey, dan kita assign lah. Dalam ni, uh, dictionary kita ni ada 3 item lah. Okey, di mana kita ada di sini. Kita ada nama, di mana value bagi nama. Ini adalah akurami code. Kita ada umur, mana value ni adalah uh, 17. Dan kita ada hobi, di mana value dia adalah satu list main game coding. Okey, jadi kita nak print type my dictionary ni. Kita tengok type dia. Lepas tu, kita nak print keseluruhan dictionary tu. Jadi, untuk itu kita uh, nak kena call lah. Contoh satu ni contoh satu okey kita call contoh satu and then kita nak run kan kod ini okey nampak okey type dia adalah uh, ni dictionary ni okey ini keseluruhan dictionary sekarang ni kita nak access nilai yang ada dalam dictionary itu okey untuk itu kita akan pakai uh, bracket petak ni okey lepas tu dan kita akan masukkan okey um, Berbeza dengan list, bagi dictionary ni dia tidak menggunakan nombor index. Dictionary akan menggunakan key. Okay, sekarang ni kita nak access umur. Okay. Now, kita tengok. Nampak kita dapat 17. Okay. Sekarang ni apa akan jadi sekiranya kita cuba dapatkan value yang tidak wujud dalam main dictionary ni. Okay, kalau kita tengok sekarang ni dalam dictionary kita ni ada 3 key. Iaitu nama, umur dan juga hobi. Okay, apa kata kalau kita nak dapatkan Uh, benda yang tidak wujud lah. Contohnya tarikh lahir. Okey. Jadi kita cuba run kan ikut ini. Okay, sekarang ni ada error sebabnya kita tiada key tarikh lahir dalam dictionary kita ni. Okey untuk itu untuk itu kita boleh menggunakan uh, satu method yang ada dalam Python ni khas untuk dictionary kita ni iaitu uh, get. Okey kita tengok contoh dua ni. Contoh dua kita ini ada method get. Di mana method get ni kita gunakan untuk dapatkan value yang ada dalam dictionary itu berdasarkan key yang kita bagilah. Okey? Okey, contoh sini, okey, kita tukarlah. Kita nak dapatkan a uh, nama. Kita nak dapatkan nama. Okey. A uh, sebelum itu kita nak kena run contoh 2. Kita run contoh 2. Tu dia dan a uh, okey, nampak. Sekarang kita dapatkan Aa, nama. Jadi kita dapatlah acquire me code. Okey, sekarang ni tujuan kita guna get ini adalah, okey kalau kita lihat di sini kita cuba nak dapatkan uh, satu value daripada key yang tidak wujud dalam dictionary kita ni. Kalau kita lihat di sini, okey, dictionary kita ini tiada key tarikh lahir, okey. Tetapi kita menggunakan method get. Kita tidak pakai bracket petak tu, kita pakai bracket get. Okey, kalau kita tengok sini dia bagi nan sebabnya adalah ah uh, key ini tidak wujud dalam dictionary kita okey uh, apabila kita menggunakan method get method get ini dia akan beri kita value berdasarkan key yang kita nyatakan sekiranya key itu tidak wujud dalam dictionary kita maka dia akan return nan okey next kita akan tengok contoh 3 contoh 3 ni kita nak check sekiranya key itu wujud atau tidak dalam dictionary kita okey Okay kita ada di, satu dictionary Di mana dictionary yang sama lah sebenarnya ni Di mana ada tiga key iaitu nama, umur dan juga hobi Sekarang ni x kita ni adalah Kita assign dia nama lah okay So kita nak check If x in my dictionary Maknanya kita nak check sekiranya nama ini ada tidak dalam dictionary Sekiranya ada kita akan katalah bahawa uh, X itu ada dalam dictionary kita Kalau tidak kita kata tiada lah okay uh, Untuk itu kita akan run contoh contoh tiga kita ni. So kita run contoh tiga. Okay nampak? Key nama ada dalam my, my, dictionary. Sebabnya kalau kita lihat di sini. Nama ni betul lah ada dalam dictionary kita. Nampak ni key yang pertama sekali ni. Okay. Apa kata kalau kita nak check uh, tarikh lahir. Okay. Kita check tarikh lahir eh. So kita run. Key tarikh lahir tiada dalam main dictionary. Okey. Sebab kalau kita tengok ni. Okey. Kita tiada key tarikh lahir. Itu macam mana kita nak check kewujudan uh, key dalam dictionary kita. Kita akan gunakan if in. Okey. Kita akan guna membership operators ni. Alright. Okey next kita tengok contoh empat. Contoh empat ni kita nak loop through kita punya dictionary. Okey. Kita tengok yang uh, yang pertama sekali ni. Ini kita nak dapatkan pasangan key value lah okay for key comma value in my dictionary dan kita akan menggunakan method items items ini dia akan return pasangan uh, key value uh, senarai pasangan key value okay jadi kita akan print key value okay untuk itu kita akan uh, call contoh empat okay, dan kita run okay loop key value kita ada nama, akaremi code, umur 17, hobi kita ada list main game coding. Sekarang ni loop key only. Aa, di mana kita hanya dapat key saja iaitu nama, umur, hobi. Sekarang ni kita nak loop value saja. Kalau kita sini kita dapatlah value kita. Di mana? Okey, value pertama kita adalah akaremi code, value kedua kita ada 17, value ketiga kita adalah main game coding. Okey, kita tengok sini macam mana loop ini aa, terhasil. Okey, sini eh. Ini loop pasangan key value di mana kita menggunakan method items. Okey ini pula loop key saja di mana kita menggunakan uh, standard membership operators kita iaitu for key in my dictionary kita akan print key. Okey di sini kita nak print uh, value saja kita nak loop value saja maka kita akan menggunakan sama juga for key in my dictionary tapi instead of print key kita print my dictionary dalam bracket key. Okay, uh, ada cara lain macam mana kita nak loop through benda ini. Okay, untuk itu saya akan copy dua ni. Kita paste kat bawah ni. Okay. So, macam ini kita loop key ada dalam dictionary. Ada satu lagi cara iaitu mana kita akan menggunakan method keys. Dan ini kita akan pakai method values. Okay, kita akan gunakan method values. mana ini saya nak tukar jadi value ini pop. Ini pun kena tukar menjadi value. Okey kalau kita lihat di sini method keys ini apa method key ni buat dia akan uh, return senarai key yang ada dalam my dictionary. Manakala method value ni pula okey method value ini dia akan uh, return senarai value yang ada dalam my dictionary. Okey kalau kita tengok di sini okey ini adalah key kita maka method keys dia akan return 3 uh, ni. Nama, umur, hobi. Okay. Method values pula. Dia akan return value ni lah. Akademi code 17. My game dan coding. Okay. Untuk itu. Saya akan. Uh, comment out yang ini. Okay. Supaya kita nak. Uh, print yang kita pakai method ni lah. Alright. So. Kita print. Oops. Apa jadi ni? Invalid argument. Oh. Okay. Itu dia. Ter, terletak ni pula backslash Okay, loop key only Okay, nampak kita dapat nama umur hobi Loop value only Kita dapat akademi code 17 main game Okay, sama yang dekat atas Cuma bezanya yang ini kita pakai uh, methods Okay So yang ini saya Alright, uh, kita dah selesai untuk itu Kita tengok contoh 5 pula Okay, dalam contoh 5 ini Ini di mana kita nak tukar value bagi specific key Okay, Uh, kita ada main dictionary yang sama. Kita ada nama, akademik kod, umur 17, hobi, main game, coding. Okey. Sekarang ni kita nak tukar umur ni, yang 17 ini kepada 27. Makanya kita akan access umur itu. Okey, macam ini menggunakan bracket petak itu. Main dictionary, bracket petak kita nak access umur. Dan kita assignkan umur tersebut kepada value yang baru iaitu 27. So, sebelum itu kita nak kena uh, call contoh 5 kita call contoh 5 baru kita run code kita. Okey nampak ni. Ini sebelum kita adjust lah kita ada nama academy code umur 17 hobi my game coding. Okey yang ini pula yang bawah ini selepas kita assignkan kepada value yang baru. Kita tengok sini umur telah berubah kepada uh, 27. Okey sekarang ni apa akan jadi sekiranya kita uh, assignkan. Okey katakan kita bagi satu key yang tidak wujud dalam dictionary kita ni. Contohnya tarikh lahir dan kita assign dia kepada ok uh, instead of tarikh lahir tahun lahir lah tahun lahir okey 1950 okey dan kita tengok eh apakah jadi kalau kita perasan di sini okey kita dapat satu lagi item baru iaitu tahun lahir 1950 okey apa jadi di sini ialah apabila kita cuba assign value kepada satu key dictionary yang tidak wujud dalam dictionary kita ni makanya dia akan create okey dia akan create item tersebut okay disebabkan item itu tidak wujud dia akan create lah item itu dalam dictionary kita sebab itu kalau kita lihat di sini okay pada pada asalnya kita tiada ta tahun lahir itu okay tapi selepas kita assignkan tahun lahir itu kepada 1990 maka bila kita print kali kedua selepas assignment tersebut kita dapat satu item baru di sini iaitu tahun lahir 1990 okey jadi saya nak letak komen sini. Okay, adding new item. Okay, next kita tengok contoh 6. Okay, contoh 6 ini kita nak tukarkan value, okay, menggunakan methods update. Alright. Okay, uh, di sini kita ni ada satu lagi method iaitu update. Di mana kita boleh gunakan dia untuk update lah value dalam dictionary kita ni. Okey, cuma advantage ni ialah kita boleh update multiple key sekaligus. Okey, macam yang kat atas ni kalau kita nak update nama kita kena kena lah. Ah buat satu lagi kat bawah ni. My dictionary nama dan kita assignkan kepada value yang ba value baru. Okey, tapi untuk yang bawah ni kita boleh terus je nampak sini. Dictionary yang sama. Okay, dan kita create satu lagi new data yang mana kita nak update nanti. Jadi kita assignkan uh, umur kita nak tukar 27 dan hobi kita nak daripada list my game coding ni kita nak satu string saja iaitu coding. Alright, then kita akan pakailah. Kita kata my, my dictionary uh, dot .update new data. So kita tengok di sini uh, contoh 6. Kita nak contoh 6. Play yang ini dulu. Okey, nampak ini. Ini sebelum kita update. Okey, umur 17, hobi masih lagi list. Ini selepas kita update. Kita nampak sini umur telah bertukar jadi 27 dan hobi pula menjadi satu string coding saja. Okey. So, sekarang ni uh, di sini kita menggunakan uh, dictionary. Okey. Tak mesti kita perlu menggunakan dictionary. Kita juga boleh uh, pakai list. Okey, kita di sini saya pakai list. Saya kena komen yang ni dulu. Okey, ini ada satu list dan dalam in, list ini ada pasangan key value okey kalau anda nak update a uh, dictionary ini menggunakan method update ini okey a uh, data yang kita bagi okey uh, argument yang kita bagi ke method update ni mesti berpasangan okey dia mesti ada pasangan kat titik sini saya ada satu list dan dalam list ini ada dua item dan item ini adalah tuple pasangan key value. Kita ada umur 27 hobi coding. Okey, saya dah comment out ini. Kita tengok eh efek dia akan tetap sama. Nampak? Umur 7 hobi coding. Okey. Kalau anda nak update menggunakan uh, list mesti item itu pasangan. Alright. So apa akan jadi kalau saya tambah dekat bawah ni? Saya tambah satu lagi sini iaitu tahun lahir. Okey. Dan ah uh, nilai 1990 okey kalau kita perasan sini tahun lahir ini tiada dalam a uh, dictionary kita ni tapi kita tetap ber, berikan juga item tahun tahun lahir ini ke dalam update kita okey jadi kalau kita lihat di sini okey nampak main dictionary kita ini sekarang ini mempunyai lagi satu item baru iaitu tahun lahir okey sama juga dengan yang atas apabila kita berikan uh, item yang tidak wujud dalam dictionary tersebut maka dia akan create lah item itu. Okey, menggunakan meta update inilah. Next kita tengok contoh tujuh. Contoh tujuh ini pula, ini adalah macam mana kita nak remove, kita nak buang item yang terakhir dalam kita punya uh, dictionary. Okey. Kalau anda masih ingatlah saya katakan tadi bahawa dictionary ini bagi Python 3.6 dan ke bawah dia adalah unordered maknanya kedudukan dia akan berubah lah. Mana, maknanya nama ni kemungkinan nama ini akan berada di hujung. hobi ni mungkin akan berada di hadapan untuk 3.6 dan ke bawah. Tetapi bagi 3.7 dan ke atas ni kedudukan ini akan aa, kekal tetaplah. Maknanya sekiranya kita menggunakan method pop item bagi dictionary pada Python version 3.6 dan ke bawah, dia akan remove item secara random. Okey, tetapi untuk Python 3.7 dan ke atas, dia akan remove item paling hujung sekali. Alright, ni. So, sekarang ni saya menggunakan Python 3.8, maknanya dia akan remove item yang hujung sekali. Okey, sekarang ni kita ada dictionary yang sama, yang ada nama, umur, hobi dan saya menggunakan method pop item dan kita tengoklah apa akan jadi sini. Okey, untuk itu saya nak kena call contoh tujuh. Pilih yang ini dulu dan kita run. Okay, nampak sini. Sekarang ni kita hanya ada dua item iaitu nama akademik dan umur 17. Sebabnya hobi telah pun dibuang. Okey. Next, macam mana kita nak buang specific item, okey? Maknanya kita akan bagi key dan kita nak key value itu dibuang. Untuk itu kita akan menggunakan method pop. Nampak contoh 8 ni kita akan pakai method pop. Okey. Uh, sekarang ni metapod ni kita nak buang hobi lah. Saya nak buang umur sebab umur ada di tengah-tengah itu. Okey. Kita kata pop dan kita akan nyatakan key yang kita nak buang. Oh, sebelum itu. Uh, 8. Okey, contoh 8. Okey, nampak. Sekarang kita ada nama hobi umur telah pun dibuang. Okey. Jadi sekarang ni kita tengok apa akan jadi kalau kita nak cuba buang benda yang tidak wujud dalam dictionary kita contohnya tahun lahir. Akan jadi error lah. Okey. Kalau kita nak menggunakan method pop ini kita mesti pastikan bahawa key tersebut wujud dalam kita punya a dictionary tu. Okey, untuk method pop ini dia akan return aa, nampak di sini dia akan return ini dia akan return satu value apa yang dia akan return okey method pop ini akan return value yang kita buang okey okay, contohnya di sini okey nampak uh, value yang popnya return saya akan simpan dalam variable x dan sekarang ni saya nak print variable x dekat bawah ni print x okey dan kita check di sini okey nampak umur telah pun dibuang sekarang ni kita nampak 17 17 ini adalah value value umur yang kita buang tadi lah. Okay. So method pop ni kalau macam pop item, pop item pun dia akan return juga. Tapi pop item ni dia bukan return value saja, Dia akan return uh, sekali pasangan tu. Key dan value. Okay nampak eh. Kalau saya assign kat ke ini kepada X dan saya printkan X. Okay next kita nak uh, call method uh, contoh tujuh tu. Okay nampak. Nampak? Sebabkan hobi ini adalah yang terakhir sekali. Makanya apabila kita pop item, hobi ini akan dibuang. Jadi dia akan return lah. Dia akan return pasangan key value dan kita bagi kepada X. Lepas tu kita print X, kita dapat lah ni. Nampak? Tuple, hobi dan value dia main game coding. Okay. Kita tengok contoh sembilan. Uh, contoh 9 ni tak ada apa sangat. Ini cuma kita nak clearkan kita punya dictionary kita akan pakai method clear di mana method clear ni tak return apa-apa dia return none ok so kalau saya call contoh 9 ni clear ke ini dan run ok nampak lah dictionary kita sekarang ni jadi kosong sebab kita panggil method clear ke atas dictionary kita Okay, now kita tengok contoh 10 di mana aa, kegunaan keyword delete bersama kita punya dictionary ni. Okey, sekiranya kita uh, gunakan keyword delete ke atas dictionary yang kita access key dia, contoh sini my dictionary dan kita access key hobi ini, makanya nilai hobi dalam dictionary kita ni akan dibuang. Okey, kalau kita lihat di sini. Oops, sebelum saya lupa kita kena call contoh 10, okey. Now key okay, nampak hobi kita sekarang ni sudah lenyap sebab kita panggil method delete ke atas uh, hobi tersebut okey uh, next kalau kita panggil method a uh, method pula kalau kita panggil keyword delete ke atas dictionary kita terus okey macam kat atas ni kita uh, access key tu tapi dekat ini kita hanya call delete terus ke atas dictionary tu kita tidak ada bracket petak dekat belakang ni so apa akan jadi adalah okey dictionary tersebut akan dipadam. Okay. Sekiranya kita cuba print my dictionary ni dekat bawah selepas kita panggil keyword delete ni. Okay. Kalau kita run ni, nampak ada error. Sebabnya adalah dictionary kita ni telah pun dipadam seluruhnya. Okay. Sebab itu kita tak boleh lagi nak print. Kita biarlah dekat situ. Okay. Next kita tengok contoh sebelas. Contoh sebelas ni adalah macam mana kita nak copy dictionary. Okay. So kita tengok di sini. Okay, sekarang ni kalau kita tengok yang baris pertama ini, ini adalah cara yang salah. Okay, sekiranya kita terus direct assignkan dictionary kita ni kepada dictionary baru macam ini. Okay, apa Python akan buat adalah Python akan beri reference kepada dictionary baru kita ini. Maknanya sekiranya kita ubah original ni, dictionary original ni, makanya dictionary baru kita ni pun turut akan berubah sebabnya aa, dia hanya sekadar reference ke original. Okey, dia tidak create satu, okey, dia tidak buat salinan baru. Dia hanya uh, reference kan sahaja. Okey, tetapi yang kat bawah ini ini adalah cara macam mana kita nak Uh, buat salinan dictionary itu iaitu sama ada kita menggunakan method copy okey kita tengok sini kita ada satu dictionary baru new dictionary 2 dan kita menggunakan method copy ke atas my dictionary kita ini maka dia akan return a uh, shallow copy dictionary tersebut okey dan yang ke bawah ni pula kita menggunakan constructor dictionary okey maknanya kita construct dictionary tersebut menggunakan data dictionary yang sudah sedia ada. Okey, sekarang ni main dictionary kita ini mempunyai satu salinan dictionary yang sama dengan dictionary asal ni. Okey, instead of reference, dia create salinan. Okey. kat sini, kita print ketiga-tiga dictionary tu. Lepas kita print ni, then kita ubah satu nilai dalam yang asal. Iaitu uh, umur ni kepada 27. Okey, then kita print sekali lagi dictionary baru kita tu. So, kita tengoklah contoh sebelah ni. Kita tengok effect dia eh. Contoh 11. Okey. Clear yang ini. Okey, nampak ni. Okey, yang pertama sekali kita ada. Okey, kita adalah nama akademik kod umur 17, hobi. Okey, yang tiga, tiga pertama ini, tiga pertama ini, ini sebelum kita ubah Kalau kita tengok sini, semua nilai dia sama lah. Okey, seperti mana yang kita expect lah. Okey, then kita tukar yang original, kita tukar nilai original memasuki umur ni kepada 27 dan kita print pula yang tiga yang terakhir ni kalau kita tengok Umur bagi yang pertama sekali ni bertukar menjadi 27 Okay tetapi yang dua yang bawah ni dia kekal lah 17 Sebab seperti yang saya cakap tadi lah Disebabkan kita terus assignkan my dictionary ni kepada dictionary baru ni Apa dia akan buat dia akan terima reference Dia tidak buat salinan dictionary Sebab itu Walaupun kita tidak ubah dictionary baru ini, kita tidak ubah, kita hanya ubah original. Tapi bila kita print dictionary tersebut, nilai dia turut berubah seperti mana yang original. Sebab dia hanya terima reference. Okey, maknanya apabila kita cuba print dictionary baru ini, okey, apabila kita cuba print dia, okey, apa Python akan buat adalah dia akan lihat, okey, Uh, ah, dictionary ni direferencekan ke dictionary yang lain. Makanya dia akan tengok yang original juga. Okey. Tetapi yang ini. Okey. Dia dah memegang salinan untuk diri dia sendiri. Dia tidak reference ke yang original. Okey. Okey. Baiklah. Itu sahaja berkaitan dictionary. Okey. Sekiranya anda suka pada video ini boleh tekan tombol like. Kalau tidak suka boleh tekan dislike dua kali. Okey. Kalau belum subscribe anda boleh subscribe. Aa, dan semoga kita berjumpa lagi.